Starry. Kung kole yan. Ano yan? Ha? Ibi. Ano mga na? Kaya niya. Mga. Tapos yung yan. Ito lebih pada buah macam ah. Ya, ini lebih nana putih lam. Ah, lebih putih ya, lom berdua mana? Ini nana putih ya, kebantanya nana putih lam. Ah? Oh, lupa orang yang berat jauh. Mana? Lebih mana? Lebih mana? Isang mga ano? Hmm? Isang mga ano? Ika mga, labi ho. Ah, wala na riyaso ay. Hmm. Hindi yan pa, yung kunyo ay dito ili eh. Pangagay manok ay na. Hmm.
tengah. Selalu yang nak beli hari. Ha? Lensa je yang nak beli. Lensa kamera lu. Merah dulu. Yang tahu dah je. 5 juta. Ha? 5 juta je. Bukan 5 juta je. Cukup nama. Boleh. Pada mana? Pada nak kerja. Mudah-mudah. Ini ada kerja apa yang mudah nak? Kira betul. Okey, macam lagi. Ya kah? Betul. Saya ngampi mangalari. Hmm? Ko Bamplam ngam parang pun ngam geraja mah. Bamplam. Bina Bamplam. Ai ku. Ngam geraja. Geraja ni si parang ni ni nyobu. Ali karai. Karai kayak pakai baci.